dikasih apa di aku? Eta tepu ya. Berual lagi. Halo. Anak Maria. Aku anak dia. Ayo Milan. Hah? Ayo Milan itu. Ting motor otel lagi tak kurang nak. Ting mewe. Ting gane. Aka jare. Nak nak. Tuyul nongol di dinya tu. Sara ongkong. Ulah. Cicak no, cicak. Itu. Kakak. Hah. Cicak. No. Itu. Ulah. Si anak ayam bekam. Ulak itu atuh. Mau pinjem mula sok. Ayah manis gede ulah galak.